Datuk, sebelum ni Datuk menggesa pegawai di BKL dan pegawai Kementerian Datuk untuk declare harta mereka. Dan semalam PKR meminta Datuk dan Datuk Bandar untuk sama declare. Adakah Datuk bersedia untuk saya BKL? Memang dah declare. Saya tiap-tiap tahun saya declare. Datuk Bandar tidak declare. Datuk Bandar saya declare kepada Perdana Menteri. Saya tidak akan declare kepada publik kerana pertama saya ahli perniagaan ya dulu. Saya banyak aset ya. Saya takkan cerita apa yang saya ada. Saya pun takut. Barangkali kalau saya declare, anak saya barangkali akan diculik, isteri saya diculik, macam-macam perkara boleh berlaku. Orang datang rompak. Saya akan declare kepada apa yang dikendaki kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Dan tiap-tiap tahun memang saya declare every year. Yang budak yang cakap daripada PKR yang suruh saya declare. Ini saya ingat dia otak tak betul sikit lah. Saya memang kita menteri-menteri, semua pegawai-pegawai tinggi kerajaan memang declare. Kalau ke Datuk Bandar, KSU dia declare dengan apa ni KSN. Yang kita ni sebab kita ada unit integriti, jabatan integriti di tiap-tiap agensi dan tiap-tiap kementerian. Saya telah minta mereka supaya berbincang dengan pihak apa ni SPRM, tanya bagaimana kaedah yang sebaiknya. Jadi saya dah arahkan dan di BKL kita dah minta dalam minggu ini dia akan bagi semua the present asset. Berapa aset dia ada, apa dalam akaun dia ada, berapa duit dia ada dan sebagainya. Itu juga dengan Kementerian Belia Persekutuan, Perbadanan Putrajaya dan juga Labuan. Saya berkeyakinan bahawa ini perkara biasa. Hanya barangkali oleh kerana apa ni kekangan waktu, maka kadang-kala bahagian integriti jabatan ni terlupa nak minta. Actually is they need to give, like me every year I give. I declare my assets to the Prime Minister. I declare my assets direct to the Prime Minister. Okay, thank you. Okay, thank you. Thank you. Take care.